Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3, 4. Air ni Zul guna sukatan gelas ni. 1. Ni Zul tuang banyak ni. Dia sebenarnya Zul letak 4 gelas. Ni untuk 2 kg high protein. Nanti Zul akan tambah lagi air ni kalau tak cukup. Setengah kg tu Zul letak lebih kurang 10 sudu gula ataupun 100 gram. Zul buat 2 kg jadi Zul akan letak dalam lebih kurang 400 gram lah. Ataupun nak kurangkan pun boleh. Bismillah. Uduk ini kalau kita buat tu, tak majulah orang kita. Pasal uduk ini hukum boleh. Baru tak boleh jadi kukur orang kata gitu. Zul letak kira-kira 300 gram gula. Zul tak letak lagi garam sebab dalam ni ada mauripan kan. Zul akan masukkan tepung dahulu 2 kg. Kalau nak cepat naik mauripan tu, kita jangan campur lagi dengan garam. Okay, dah letak tepung tu baru Zul masukkan garam. Bismillah. 1, 2. Kira-kira satu sudu besar lah. Zul letak setengah-setengah. Okay. Bread improver 2 sudu besar. Yang ni baking powder. Dua. Okey. Satu lagi sedikit je. Lepas tu 4 biji telur saiz B. Wow, cantiknya kejadian dia kan. Ini Zul letak sukatannya. Satu gelas tadi tu yang color coklat tu untuk setengah kg tepung. Ni Zul belum masukkan lagi mentega, butter ataupun margarin. Boleh pilih. Kalau tak ada semua tu boleh masukkan minyak. Okay, Zul nak letak susu tepung. Untuk setengah kg tu, biasanya Zul letak 2 sudu susu tepung. Tapi hari ini, untuk setengah kg tu, Zul nak letak 3 sudu. Dan ini ada 2 kg kan? 2 kg jadi sebab 3 sudu untuk setengah kg. Jadi 3 sudu darab 4. Jadi 12. Bismillah. 1. 2. Letaklah sebanyak 12 sudu ya. Okey, Zul akan letak margarin. Nak letak butter pun boleh. Butter ada dalam peti ais. Zul tak letak dekat ni ruang bilik, suhu bilik. Jadi dia beku lah sikit. Jadi Zul letaklah margarin ni. Bismillah. 1, 2. Okey, 3, 4. Kira-kira 4 sudu lah. Zul ni main agak je. Kira-kira ya macam tu. Okey, kita putar lagi sehingga lembut. Kalau guna BM, bread maker tu, yang tu hanya boleh guna untuk setengah kg, setengah kg. Zul tak guna yang tu malam ni. Zul nak letak lemak 2 kg sekali, nak cepat. Wow, dah naik tinggi dah. Wow, dah naik tinggi dah tepung ni. Zul nak pusing. Okay, sikit je kita uli, sikit lagi je. Rata-ratakan. Luna buat bulat-bulat nak masuk dalam bekas. Sebab anak Zul cakap nak yang mini pizza, tak nak yang besar. Okey, tutup. Okey, Zul nak buat dah. Okey, Zul akan bulat-bulatkan. Lepas tu Zul lepe-lepekan atas bekas.
Atas acuan ni banyak ni. Ini bulat-bulatkan dulu kan. Lepas tu Zul lepekan. Tekan atas ni saja pun boleh. Kemudian Zul bakar dulu separuh masak. Kemudian Zul angkat. Nanti Zul akan letak topping. Eh, Zul nak buat ni roti. Pintar-pintar. Nanti Zul letak susu. Semua suka roti ni. Anak dia memang suka. Masa Zul jual roti, customer pun minat roti ni. Penuh dengan susu. Nanti Zul letak. Sedap. Wah, dah naik. Sedap ni. Bakar dulu. Buri-buri pun pahala. Okay? Jadi kita tak rasa berat. Nah, bila kita rasa berat, dia tak akan jadi malam. Jika cukup dengan 70 kali istighfar sehari. Bangun tidur 10 kali. Astagfirullah, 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 bangun. Jadi lepas itu 10 kali astagfirullah. Jadi 5 kali semayang, 50 kali bangun tidur 10, 60, nak tidur 10. Sebahagiannya dah siap, sebahagiannya belum siap. Inilah pizza. Ha, nampak kan? Itu Zul bakar dah. Sabar, sabar, sabar. Nanti boleh makan. Ha, ni yang di atas meja ni tunggu turn nak bakar lah. Yang belakang tu belum settle. InsyaAllah dah nak siap dah. Pizza ayam. Yang ni belum letak cheese lagi. Yang dalam oven tu Zul dah letak cheese. Alhamdulillah ni sebahagian yang siap ni. Ini roti kegemaran anak-anak Zul ni. Ya Allah, sukanya. Ini nanti dapatlah 2-3 seorang. Boleh makan sepuasnya insya-Allah jika ada rezeki. 845321. Alhamdulillah ini sebahagian yang dah siap ni. Masih banyak lagi. Dalam oven pun ada. Cukup. Sekarang tu nak packing dululah dalam plastik. Kalau tak nanti lambat kan. Lambat siap. Okay, alhamdulillah. Alhamdulillah, siap dah. Alhamdulillah, siap dah roti cheese. Innal malaikata la tad'u. Sedapnya. Ni favorite ni. Alhamdulillah, inilah hasilnya dari 2 kg tepung untuk travel ni dan untuk bekalan yang nak pergi belajar. Zul tak jual. Ada yang tanya, Zul jual lah nak beli. Dah 3-4 orang tanya, maaf bukan Zul tak nak. Ini Zul buat untuk anak Zul pergi bekal, bekal nak belajar. Kan, kalau duduk kat rumah hari-hari Zul masak boleh makan. Habis tu kalau nak buat bekal, kalau bawa nasi, lauk, sari je, esok basilah kan. Kalau yang ni dapatlah lagi makan air tangan Zul sehingga seminggu kan. InsyaAllah. Yang order dengan Zul, InsyaAllah Zul buatlah. Zul buat. Yang ni untuk anak Zul dulu ya. Nanti Zul buatlah InsyaAllah. Ambillah 10 seorang ke 15 orang InsyaAllah. Yang ni untuk yang istimewa. Inilah pizza yang Zul buat yang malam tadi tu. Nak makan. Pizza ayam. Tidak dapat membuat ke okay, bismillahirrahmanirrahim. Nak makan dulu. Sedapnya. Banyak. Boleh makan banyak. Tapi satu ni dah kenyang dah.